itu sebentar tadi saya telah pun menyerahkan dokumen permohonan pendaftaran, iaitu pendaftaran Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Parti Peribumi Bersatu Malaysia atau singkatannya Bersatu, kepada pendaftar Pertubuhan Malaysia. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak pendaftar pertubuhan yang telah memberikan kerjasama kepada saya, selaras dengan jaminan yang telah diberikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Zahid Hamidi, Timbalan Perdana Menteri dan juga Menteri Dalam Negeri, bahawa permohonan kami ini akan diberikan pertimbangan dan diluluskan. Maka saya berharap permohonan perubahan parti Bersatu ini akan mendapat kelulusan dengan sebab segera daripada pihak pertubuhan. Keahlian Bersatu adalah terbuka pada semua warga negara Malaysia yang berstatus peribumi, iaitu Melayu dan Bumi Putera, termasuklah orang asli dan juga anak negeri Sabah dan Sarawak, seperti yang ditakrifkan di dalam Perlembagaan Malaysia, Perlembagaan Negeri dan Undang-Undang Negara. Selain itu, keahlian parti ini juga terbuka pada semua warga negara Malaysia yang lain sebagai ahli bersekutu. Jadi satu ialah ahli biasa, kedua ialah ahli bersekutu. Mereka ini mempunyai hak yang sama dengan ahli biasa, kecuali untuk mengundi ataupun bertanding mana-mana jawatan dalam parti. Namun mereka ini boleh dilantik dalam untuk menggotai mana-mana jawatan di dalam parti.